Hari ini kita cerita isu pengiktirafan UEC kembali hangat. Tiga persoalan untuk kita fikir. Kenapa isu UEC ini berulang setiap kali dibangkitkan? Adakah perdebatan ini soal pendidikan atau sekadar permainan persepsi politik? Jika banyak negara lain menerima pendidikan pelbagai aliran, mengapa Malaysia masih tersekat dalam polemik yang sama? Isu pengiktirafan sijil pemeriksaan bersepadu UEC kembali jadi medan hangat bila Ketua Pemuda Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu Dr. Akmal Saleh dan beberapa pemimpin Parti Tindakan Demokratik saling balas kenyataan. Pertemuan ini tercetus lepas ngakur Ming Umum, Parti Tindakan Demokratik akan membawa isu UEC kepada Perdana Menteri Malaysia ke-10. Dari situlah timbul dakwaan dari Dr Akmal bahawa Malaysia kononnya satu-satunya negara yang mempunyai sistem pendidikan vernakula dan UEC tidak wajar diiktiraf. Kenyataan itu cepat mendapat reaksi daripada pengarah pendidikan politik Parti Tindakan Demokratik Howard Lee yang menyifatkan dakwaan itu tidak berasaskan fakta menurut beliau, banyak negara lain mengamalkan pendidikan pelbagai aliran dan membenarkan bahasa ibunda digunakan dalam sistem rasmi. Contohnya Switzerland, India, Kanada, Filipina dan beberapa negara Eropah. Baginya, kenyataan Dr. Akmal hanya mengelirukan dan memupuk persepsi salah tentang kedudukan pendidikan pelbagai aliran. Hawat juga menjelaskan bahawa UEC telah lama mendapat pengiktirafan global lebih 300 universiti ternama dunia termasuk Oxford, Cambridge, Melbourne dan Universiti Nasional Singapura menerima sijil ini sebagai kelayakan akademik sah bahkan di Malaysia sendiri. Universiti swasta sudah dua dekad menerima pelajar lulusan UEC. Bagi Howard, isu ini bukan soal kemampuan UEC tetapi salah tanggapan mengenai reputasinya. Dalam masa yang sama, Anthony Lop tampil menepis dakwaan kononnya Parti Tindakan Demokratik menekan Perdana Menteri Malaysia ke-10 atau melemahkan kedudukan orang Melayu. Beliau menegaskan bahawa UEC harus dilihat sebagai pelengkap, bukan pesaing, kepada usaha memartabatkan bahasa Melayu. Kenyataan Nga Korming sebelum itu diterjemah dalam nada negatif oleh sebahagian media sosial mengakibatkan persepsi seolah-olah parti tindakan demokratik cuba mendesak kerajaan. Turut bersuara Syahira Ghaffar yang mempertikaikan mengapa UEC sahaja diserang sedangkan Malaysia mengiktiraf kelayakan luar seperti O-Level dan GCSE yang juga bukan berbahasa Melayu. Jika kebimbangan adalah integrasi, katanya, kelayakan antarabangsa lain sepatutnya dipersoal sama kuat Lee Chin Chen pula mengingatkan bahawa isu UEC bukan baru dan ia pernah disokong oleh pelbagai parti politik. Parti Islam Semalaysia menyokong pengiktirafan UEC dalam dasar bersama Pakatan Rakyat 2013. Parti Pribumi Bersatu Malaysia menyokongnya ketika bersama Pakatan Harapan 2018 dan Barisan Nasional sendiri memasukkan janji tersebut dalam manifesto pada pilihan raya umum 2018. Menurut beliau, hampir semua parti pernah bersetuju secara prinsip, jadi tidak wajar perkara ini terus dijadikan senjata politik keseluruhannya. Perdebatan UEC memaparkan pertembungan dua pandangan. Satu pihak bimbang ia mengganggu identiti pendidikan kebangsaan, manakala satu lagi melihatnya selaras dengan amalan global dan tidak menjejaskan usaha memartabatkan bahasa Melayu. Namun selagi tiada keputusan dasar yang jelas, isu ini dijangka terus diulang setiap kali wacana politik memerlukan titik ketegangan baharu. Itu dia ulasan kita-kita FM. Kita bukan hanya mendengar, tetapi menilai dan menganalisis. Dan jika bosku suka, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Terima kasih.